Hai semua, kali ini kita akan react episod ke-142 drama bersiri Hati Yang Dikhianati. Episod kali ini nampak lagi menarik sebab ada apa adegan majlis kahwinan. So, jom kita tonton. Lisa. Lisa, sebenarnya saya masih sayangkan awak. Apa cakap apa ni? Awak saya perlu tahu, Lisa. Awak masih sayangkan saya ataupun tak? Tidak. Kalau awak nak tahu, saya janjiku kepada Allah, suspend. You know, I'm Malaysians. Lisa nak jawab ya ke tidak tadi tu? Suspend betul adegan tadi. Dia nak... Memang saja nak suruh kita tengok episod ke-142 nanti. Tapi apa? Daripada adegan ni kita boleh nampaklah apa si apa Elias ni apa dah nak kahwin pun masih lagi ingat dekat bekas kekasih dia. Dah bekas lah. Awak tu dia tu bekas awak. Awak apa? Ada penonton komen lah, ada peminat drama Seri ni komen kata tengok adegan ni macam apa adegan buaya bersampin. Buaya tu masih ada walaupun dah bersampin, dah nak apa nak kahwin tapi masih lagi menunjukkan kebuayaan dia. Itulah Elias apa yang apa ditonjolkan dalam drama Seri ni. Seorang yang tak tetap pendirian, kejam nak apa Lisa, kejam nak Tasha, dah nak kahwin dengan Tasha pun masih lagi apa ingat dekat bekas kekasih. Tapi Lisa pun satu hal juga, dah tahu dia bekas kekasih awak tu, awak pun masih muncul lagi dekat majlis perkahwinan dia apa. Tapi ni majlis photoshoot lah, bukan majlis perkahwinan betul. Just apa, tak tahu kenapa Lisa ada dekat tempat photoshoot tu, apa tujuan Lisa berada kat situ. Tapi itulah, ini apa, bila apa Elias dah meluahkan perasaan dia tu, mungkin pada pandangan Elias, Lisa ni akan berubah hati ke atau masih nak terima dia. Tapi daripada adegan ni nampak macam confused lah muka Lisa tu, macam sales lah mamak ni lah. Macam tu lah dia punya feel dia. Apapun, kita tontonlah episod ke-142 ni yang makin menarik. Dan lagi 4 episod lagi dah akan tamat dah drama bersiri ni. Okey, itu saja untuk kali ini. Sekian.